Ahli Parlimen Jempol Shamsul Kahadeli menepis dakwaan pemimpin bersatu bahawa pentadbiran Anwar Ibrahim tidak stabil kerana boleh diugut gabungan itu pada bila-bila masa. Beliau berkata gerakan seperti langkah syaratan tidak akan berulang kerana BN tidak mahu terlibat dengan cubaan menggulingkan kerajaan. Shamsul Kahadeli menjelaskan BN akur tidak ada parti yang memperoleh jumlah kerusi secukupnya pada PRU lepas, justru Yang di-Pertuan Agong menyeru kerajaan perpaduan diusahakan demi kestabilan. Tegasnya, pengalaman bertukar Perdana Menteri akibat percaturan segelintir pihak tidak harus berulang. Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Manjan sebelum ini mendakwa pentadbiran Anwar masih tidak stabil dan boleh diugut BN, situasi sama ketika pentadbiran Muhyiddin Yassin dan Ismail Sabri Yaakob.